Satu perkara yang menarik tuan-tuan tentang nyamuk ni, Allah sebutkan dalam Al-Quran, kata nyamuk. Ada lebih kurang 222 binatang yang Allah sebutkan dalam Al-Quran. Antaranya nyamuk. Dalam surah Al-Baqarah ayat 26, Allah SWT jelaskan, Inna Allah la yastahyi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Fa amma alladhina amanu fa ya'lamuna annahu al-haq min rabbihim. Wa amma alladhina kafaru fa yaquluna madha arada Allah bihadha mathala. Yudhillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathira. Wa ma yudhillu bihi illa al-fasiqin. Inna Allah la yastahyi an yadriba mathalan ma. Sesungguhnya Allah tidak malu, hai manusia, untuk memberikan perumpamaan kepada kamu. Ba'udatan fama fawqaha. Tentang nyamuk, fawqaha diterjemahkan, dan apa yang lebih rendah pada nyamuk. Wa ammal ladhina amanu faya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim. Orang yang beriman dapat menyedari bahawa ini adalah kebenaran yang Allah nak sampaikan pada mereka. Wa ammal ladhina kafaru fayaquluna madza arada Allah bihadza mathala. Namun bagi mereka yang kufur pada Allah SWT berkata, apa yang Allah nak dengan perumpamaan ini? Yudhillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathira. Allah menyesatkan ramai manusia dan Allah memberikan hidayah juga ramai pada manusia. Tetapi mereka yang sesat, wa ma yudhillu bihi illa al-fasiqin. Orang yang sesat kerana mereka sendiri yang enggan untuk dapat tunjuk Allah SWT, kerana kekufuran mereka, kerana kemaksiatan mereka, kerana keingkaran mereka. Baik, kita lihat ayat tentang nyamuk ini. Bila Allah sebutkan Allah tidak malu, wahai manusia, untuk memberikan perumpamaan kepada kamu tentang nyamuk. Fama fawqaha. Kalau tuan-tuan perhatikan terjemah ni, fama fawqaha diterjemahkan berupa nyamuk atau yang lebih rendah daripada itu. Tuan-tuan sekalian, dalam bahasa Arab, sekiranya terjemahan berbunyi yang lebih rendah pada itu, perkataan yang lebih tepat katakan wama adnaha. Wama adnaha. Apa yang lebih rendah daripada nyamuk. Tetapi Allah tidak sebutkan Inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan wa ma adnaha. Allah tak sebut demikian. Allah sebutkan ba'udatan fama fawqaha, nyamuk dan apa yang ada di atas nyamuk. Saya ambil perumpamaan gini, contoh botol ni. Perkataan bahasa Arab fawqa maksudnya atas. Tahta ataupun asfala bawah. Bila saya sebutkan al-qaruratu fawqal mindadah, botol ini berada di atas meja. Fawqa maksudnya atas. Kalau yang lebih rendah adna, ya. Cuma kat sini terjemahkan lebih rendah. Kenapa saya akan jelaskan nanti kenapa terjemahan ni. Kalau saya nak sebutkan di bawah, al-qaruratu tahta ataupun asfala min dadah. Asfala ataupun tahta. Itu lebih rendah. Ataupun yang lebih lemah kedudukannya, Allah akan sebutkan adna. Namun apabila Allah gunakan fawqa, cuba tuan-tuan bayangkan, tuan-tuan baca Quran, Allah tidak malu untuk memberi perumpamaan kepada kamu tentang nyamuk dan apa yang ada di atas nyamuk. Mungkin kita akan tertanya-tanya, apa ada atas nyamuk? Tapi bila diterjemahkan, apa yang lebih rendah pada nyamuk, orang boleh elaborate. Okey, Allah tak malu nak beri perumpamaan tentang nyamuk ataupun binatang-binatang yang lebih lemah pada itu. Virus, bakteria, binatang yang lebih lemah daripada nyamuk. Sebab kemungkinan ada kehebatan dia. Tapi apabila Allah gunakan perkataan fawqa, di atas, kita boleh juga memahami sudut yang lain. Allah tidak malu untuk memberi perumpamaan kepada kamu tentang nyamuk dan apa yang ada di atas nyamuk. Dan satu perkara yang menarik tuan-tuan, yang ditemui oleh saintis yang mungkin tidak diketahui sebelum ini. Kalau kita lihat nyamuk ni, kita lihat struktur nyamuk. Serangga dia ada 3 segmen. Thorax dan juga kepala. Jadi rama-rama
Lebih kurang jadi bagian torek, bagian yang ada di atas, abdomen ke bawah, dan sini kita tak nampak apa-apa. Bagian torek sini kita tak nampak apa-apa. Tetapi bila Allah sebutkan, Inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ba'udatan, tentang nyamuk dan apa yang ada di atasnya. So what's so special about the Torah that we can't see that? Sini kita sini. Kita sini. Tak ada apa-apa sini. Apa special? Ini satu yang menarik, yang baru ditemui oleh saintis di atas nyamuk ni, bahagian thorax sebenarnya ada something yang wujud. Ada mites, ada hama yang tinggal di sini. Yang dulu orang tak tahu, bahkan kalau kita lihat ke sini, bahagian thorax, tengok mata kasar kita tak nampak. Ia perlukan kanta pembesar untuk kita melihat something yang wujud di atas thorax nyamuk. Dan apabila kita lihat gambar ini, ia selari dengan apa yang Allah sebutkan. Allah tak malu untuk memberikan perumpamaan pada kamu tentang nyamuk dan apa yang ada di atas nyamuk. Allahu Akbar, tuan-tuan. Siapa yang bagi tahu Nabi Muhammad perkara ini? Bagaimana Nabi Muhammad boleh menjelaskan kepada kita perkara ini? Bukankah ini bertepatan dengan apa yang Allah sebutkan dalam Al-Quran? Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu. Nabi tak cakap ikut hawa nafsu, melainkan wahyu daripada Allah SWT. Apa yang Nabi sampaikan kepada kita adalah wahyu Allah SWT. Maklumat-maklumat yang Nabi sampaikan di zaman itu, nobody knows all these facts. But how could our Prophet Muhammad SAW explain in detail? Ia menunjukkan benar wahyu pada Allah SWT. Sebab itulah ayat dalam surah Fussilat ayat 53. Apabila Rasulullah SAW sebutkan, apabila Allah SWT menjelaskan, sanurihim ayatina fil afaqi fi anfusim hatta yatabayyana lahum. Kami akan terus pertontonkan pada manusia tanda-tanda kebesaran kami pada alam maya ini dan juga pada diri manusia sendiri, hatta yatabayyana lahum, hingga menjadi dalil bukti. Dalil dan bukti. Fakta-fakta ini menjadi dalil dan bukti. Apa yang dibuat oleh Nabi Muhammad benar datang daripada Allah SWT. Awalam yakfi bi rabbika annahu ala kulli syai'in syahid. Wahai manusia, tidak cukupkah segala fakta-fakta ini, segala penemuan-penemuan ini menjadi dalil dan bukti benarnya Al-Quran datang daripada Allah SWT. Benarlah apa yang selalu disebutkan, Quran is not book of science but science. Quran is not book of science but science. Pronunciation dia hampir sama, tapi tulisan berbeza, maksud berbeza. Quran is not book of science, bukan buku fizik, bukan buku chemistry, bukan buku biology, bukan buku pathology, bukan buku embryology, bukan buku entomology dan sebagainya. But science, tetapi buku sains yang menunjukkan tanda-tanda kebesaran Allah SWT. Benarlah apa yang Allah sebutkan dalam Al-Quran. Inna fi khalqis samawati wal ardh wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatil li ulil albab. Sungguhnya pada penciptaan langit dan bumi, perubahan siang dan malam, apa yang Allah ciptakan ini, la ayatil li ulil albab. Plurals, banyak tanda-tanda kebesaran Allah SWT bagi orang yang berfikir, bagi orang yang menghayati akan ayat-ayat ini. Tuan-tuan sekalian, marilah sama-sama kita jadikan Al-Quran sebagai bacaan kita harian. Bacalah Quran seperti mana yang dipesan oleh Ayah Iqbal tadi, hayati betul-betul, relatekan dengan keadaan kita semasa, fahami isi kandung Al-Quran. Dan apa yang Nabi jelaskan, Iqra'ul Quran
fa innahu ya'ti yaumal qiyamati syafi'an li ashabi. Bacalah Quran sebab Quran akan datang pada hari kiamat sebagai pemberi syafaat kepada pembacanya. Semoga kita semua akan mendapat syafaat daripada Al-Quran di akhirat nanti insya-Allah. Amin amin ya rabbal alamin. Sekarang saja yang dapat sampaikan untuk malam ni. Semoga hidup kita mendapat berkat dan rahmat pada Allah Subhanahu wa taala. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullahalazim lakum wa lisairil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat fastaghfiruhu innahu ghafurur rahim. Kita akhiri majlis tasbih farhan sulas. Subhanallah. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus shalihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.